Hi guys, welcome to back our channel. Hari ni kita nak aku nak ambil lamp. Nanti aku bagi description kat aku beli kat Shopee. So bapak cepat gila, aku beli berapa hari bulan hari tu. Tak sampai 3 hari dia sampai hari ni. So ni aku nak bossing lah. So lepas ni kita ada lampu dah. Cantik. So we're gonna open this thing. Dua bapak beli benda ni sebab malam-malam kan boleh buat picture kan. Tapi kelakar gila kot dia punya packaging macam ni. Kalau korang tengok macam ni je. Tapi tak tahu lah. Hopefully dia punya lampu dalam tu tak pecah. Aku hopefully tu je. Benda lain aku macam takut. Tak, kalau boleh semua benda tak pecah lah benda. Actually dia ada offer waktu tu 6 kot aku beli. Kan kalau kan Shopee suka buat offer. So korang nak beli apa-apa kat Shopee, time offer guys. Memang murah. Murah kan? Kalau tidak dapat satu saja, aku beli ni dapat 60 lebih. Yang ni yang 26 cm punya ring. Tapi tak tahu lah. Member aku cakap macam kecil. Tapi tak tahu lah kalau dia salah bagi aku apa, I don't know. I just bought it. And barang ni bukan overseas. Ni Malaysia punya. Beli dekat Shah Alam. Sebab tu kejap buat barang ni sebab dia beli Shah Alam kan. Kalau overseas kan dia macam lama sikit kan guys. So mana bawah dia kah? Oh ni atas dia. Okay, salah buka sebenarnya. Actually mak kamu tutup lah. Balik sebab tadi aku tak tahu lah macam mana korang nak tutup ni notification tu. Macam aku tengah buat video pun macam tu lah. Aku nampak notification macam bangang betul lah aku tu. Dah bercina. Mungkin membesar dengan jayanya. Sebenarnya aku tak tahu lah apa yang aku buat ni. Sebab aku duduk rumah. Tak lah, duduk rumah aku kerja kot time PKP. Makan je. Sebab aku tak jogging kot. Time PKP kan tak jogging. So lepas ni start balik lah jogging. Sebab aku makin menggemuk guys. Berat badan aku macam apa. So ini atas itu bawah dia aku betul. Bapak susah buka menatang ni. Lepas ni dia tak ada dah lampu orange. Kita pakai lampu putih guys. Tapi dia boleh tukar lampu tak silap aku. Okay, punya buka benda ni menyusahkan. Jom. Okay guys, I just a kid when I'm actually mesti kau tanya yang mana yang lain tak ada. Yang lain Kia tinggal aku seorang kat rumah. Bukan seorang, ada bapak aku tadi. Tapi dia di mana tu. So aku pun keluar pergi ambil benda tu. So aku benda ni lah, benda ni pergi ambil dekat. Aku ship dia dekat tempat kerja aku sebab kat rumah kan tak selalu ada orang. So siapa nak pick up lagi. Dah lah sekarang macam aku kat Betul kan. Dulu tempat pos laju pick up dekat gila, dekat Bagan tau. Tapi lah dia pindah sampai Auto City Price sana. Ya Allah, jauh gila kot. Kalau barang hampa tertinggal kat macam tak boleh pick up kan, dia hantar sampai sana kot. So siapa yang duduk kat Butterworth, tak kisah siapa duduk kat mana-mana pun, kalau mana nak pergi pos laju, hampa pergi as pos tu, dia boleh repost balik tau barang hampa. Tak lah, tak lama, sehari 2 je. Daripada Han nak pergi mencanguk kat pos laju tu, dia nak nampak yang ni kalau korang tanya tripod dia. Oh by the way korang, kalau aku nak bagi tips lah, tak tahu kalau semua orang tahu tips ni ke atau aku seorang je ke atau korang dah tahu tapi aku nak beritahu. If korang tak ada pisau, korang boleh pakai pen tau. And since dulu aku kerja kat warehouse, selalu aku pakai pen. Tengok, tak payah luka. Just cucuk-cucuk ni and dia terbuka guys. Okay. First of all, so dia ada datang dengan 2 piece ya. Satu untuk the lampu and satu untuk stand tripod. Apa lagi?
Okay, yang ni untuk tripod dia guys. So, I'm gonna show you guys how this tripod. We're gonna open it. Dun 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 dun. Wee, dun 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 dun. Wow. Oh, dia datang yang ni je ke? Oh, aku ingat dia datang sekali dengan... Oh, dia datang macam ni. Okay, so... Oh, bila kau nak pakai, kau macam buka macam tu. Macam... Faham tak? Macam tu, kau buka dia. Oh, okay. Oh, okay, baru aku tahu. So, dia punya ni boleh adjust kan? Oh, boleh adjust guys. Sekejap lagi aku tunjuk kau. Boleh adjust ke tak. Rugi aku tak beli bag dia hari tu. Dia jual sekali dengan bag dia. Sebab kalau kau tengok kat yang ni, dia tak ada apa. Dia lampu semata-mata, kau tahu tak? Sebab dia ada janjikan aku dengan USB sekali. Haa. Sebab tu aku beli. Kalau tidak aku beli tempat lain kot. Kalau mahal sikit tak apa semua ada. Sebab aku rasa aku baca ada semua tu dia kata. Kan aku salah baca. Entahlah, kadang-kadang kita ni salah baca kot. Untuk Allah. Aku nak dia sampai sekali dengan benda tu kot. Patutlah murah. Yo. Mata-mata ring ni dengan pot. Apa? Apa benda pot tu? Street tripod. Okay. Tripod. And lampu. Tapi best lah. Packaging dia memang bagus. Gila bye. Sebab apa tau kata bagus? Sebab kau nak buka susah. Packaging dia kau buka senang. It's like macam worst. Okay guys. Bismillahirrahmanirrahim. So inilah hasilnya. Wow. Yes ada guys. Ada. Aku ingat tak ada benda ni. Ada binatang ni. Wow. And then lepas tu nak pasang kat mana? Alah pakai USB. Oh, tak besar lah. Kecil lah dia punya ring. I thought besar. Kenapa jatuh? Aku ingat ring yang besar tu guys. Ni bukan yang besar tau. Ni yang macam aku masuk kepala aku pun tak muat. Muat lah sebenarnya. Caca TikTok. I got the candy shop. Tak kecil mata dah Syaz. Oh, okay lah. Boleh lah. Tapi bukan yang besar-besar tu. Bos kata tak besar ni. Memang betul tak besar. Oh, by the way guys. Dia ada tempat ni. Kalau korang tak ada tripod, korang boleh gantung je. Not bad lah. Okay, and then tak ada apa. Okay, hi guys. So, aku dah pasang dalam binatang ni. But, boleh lah. So, ni dia punya daripada bawah. And dia boleh, sekejap pula aku tukar sekejap. Dia macam ni guys. And dia ada punya, and then dia ada macam ni. And then, dia punya ni boleh adjust. Bukan ni untuk ketat. Aku rasa lah, aku tak tahu dia boleh adjust ke tak. And surprisingly, dia datang dengan benda ni. It's like benda datang ni. So macam kau boleh tambah kot aku rasa. Tolak. Oh ya betul. Kau tengok aku kurangkan lampu and aku tambahkan lampu. And then ni boleh swatch kalau kau nak colour ni. And colour ni and colour ni. Macam 3 colour je. And yang ni kau boleh adjust lah stand ni. And yang best dia tak berat sangat tau. It's like okay. Tapi kau kena pakai USB lah. Dia betul. So kalau kau tengok dia punya depan ni macam mana, kejap aku tunjuk korang. Guys, okay yang ni. Oh mak kau. Oh okay. Sebenarnya aku ingat dia jatuh. Sebenarnya dia boleh jatuh sebenarnya. Okay ni ada adjust. Okay. Aku boleh jatuh kau macam mana tau. Oh okay. Actually handphone aku ni berat tau. Tapi dia boleh. Okay lah. Kau boleh adjust dia punya lampu. Sekejap Yang ni paling je lah. Oh okay. Kuning. Okay, and then kau boleh kurangkan lah kalau kau nak kurangkan. Sama je ke kurang? Rasa dia macam sama je bagi aku. So kau boleh tambah kalau kau nak cerah. Aku rasa macam okay lah. Kalau okay lah lampu ni. Tapi jap, cuba kalau aku tutup lampu, apa jadi guys. So sekarang aku try tutup lampu actually. So aku tengok dia punya lampu ni macam kelawi. Nampaklah juga pori-pori muka aku ni. Yang hi guys kan. Okay lah.
Allah, pasal aku macam ni. Macam orang gila dia. Okay lah, untuk lampu ni korang beli is like macam affordable to buy. And actually dia boleh adjust. Sekejap aku try. Adjust length dia. Boleh. Yeah, kita turun sikit. Bagi. Okay, boleh lah. Okay. Itu je lah nak cakap pasal ni. Nanti aku letak kat bawah description. Okay lah, siapa yang view video aku ni, jangan lupa subscribe, like and share YouTube ni. And jangan lupa subscribe juga YouTube, ada lagi satu. Nanti aku ada link kat tepi. It's like macam adik aku punya. Aisyah dah buat sendiri YouTube, okay. And Mia dia tak sangat aktif, tapi Aisyah jangan lupa. Hey guys, thanks for watching. Nanti aku letak link kat bawah lah untuk korang beli kat Shopee ni, okay. Bye.